untuk mula-mula macam kalau kita yang biasa baru-baru untuk newcomers kan, kita kadang-kadang kita tak, yelah kita nak dapat benda yang kita tak pernah dapat, betul? So maybe kalau untuk nak dapat benda kita tak pernah dapat, kita kena buat benda yang kita tak pernah buat. Jadi bila kita tak pernah buat, tak biasa buat, benda tu memang akan ambil masa dari segi in terms of learning curve tu. So mula-mula tu memang you kena struggle sikit sebab macam mana you nak dapat first 500k, first 500k. Jadi daripada situ makin lama dia akan makin senang. Mungkin nak dapat 500,000 dalam masa 3 bulan contoh, ataupun 2 bulan. Lepas ni mungkin 500,000 dalam masa 2-3 minggu. Macam tu je. Makin lama dia akan jadi lagi senang. Fatin close 230,000 EPF. Income sebanyak 4,600. So dia still, walaupun dia ada rasa nak give up tu, dia still tak give up, dia buat je. Next, V. 220,000 EPF. 200,000 EPF dan 220,000 cash. Income 5,200. V tak sharing lah hari Selasa. Tapi V ada ke malam ni? V ada ke malam ni? Finas? Belum ada lagi. Nampak macam masuk. tak ada ya. Nampak macam tak Oh, ada. tak ada. Sekejap eh. Oh, tiada, tak ada. tiada. Next ya. Thank you. Okay. Okay. Next. Okay, Din kita punya silent killer. Senyap-senyap, diam-diam ubi berisi. Dia walaupun dia mungkin Amal tak berapa rapat dengan dia, tapi yang Amal tahu dia diam-diam dia buat kerja. Kita nampak yang penting dia ada je figure dia. Tiap-tiap minggu blast dalam harian, sharing. Ya, dia nampak macam ni lah. 390,000 EPF. Even first week pun of November dah gaji 9,000 guys. Best ke best? Kalau best. Din tak ada Din tak ada hari ni. Malam ni. Din dah kekenyangan kot. Tak ada Okay. Okay, so untuk moving forward, kita nak memperkenalkan kita team training kita. Untuk minggu ni adalah Amar, apprentice leader Rina, leader Faris, Carol, Arif, Shah, Wanda dan diketuai oleh Abang Lokman, Gam Lokman kita. Okay. Before kita pass kepada kita punya master trainer ni kita import jauh daripada M apa? Morocco. Daripada Melaka guys. Walaupun daripada Melaka dia boleh buat training sebab untuk manfaatkan online ni kita still boleh dapatkan information baru daripada kita punya master trainer ni. Manchester, Kak Zack. Macam main tu. Quiz. Apa ni? Okay. Kak Wanda. Alright. I pass the floor to you, Kak Wanda. Okay, thank you Amma. Alright, so Assalamualaikum and good evening semua. Selamat berehat di rumah. Ada yang tengah makan ataupun ada yang belum makan, boleh sambil-sambil dengar dan makan. Okay, so malam ni Kak Wanda nak share team training kami akan share sikit tentang new fund yang baru launch 2 hari lepas. Siapa yang tak perasan, ada new fund ke? Cuba type nombor 2 dekat chat box. It's okay. Tak perasan pun tak apa. Sebab baru 2 hari launch. Ada tak yang tak perasan? Ke semua dah perasan? Kalau semua dah perasan, kita cepat betul lah hari ni, malam ni. Ada yang dah perasan ke? Ke tak perasan? Okay. Tak perasan Alright. So, mungkin ada yang dalam ni yang baru dan juga mungkin yang dah lama. Ada yang sebab ramai Ultimate Champion, ramai sangat ada new joiner 2-3 hari yang lepas bila Kak Wanda tengok dalam WhatsApp group. Okay, welcome semua siapa yang dapat datang malam ni. Sebab training pada malam ni kita tak recap yang hari Selasa. Kita nak emphasizekan malam ni tentang the new fund. Alright. Okay, so are you ready guys? Okay. Alright. So about the new fund. Okay. Kita tengok video ni dulu ya.
As the world progresses towards demanding more stakeholder accountability, environmental, social, and governance practices are gradually leading companies towards a more sustainable future. The Asia-Pacific region's continued recovery from the pandemic, driven by the reopening of economic sectors and international borders, also presents investment opportunities for investors seeking capital growth over the long term. With Public Islamic Regional ESG Fund, you can capitalize on the growth potential of the Asia-Pacific region over the long term, while incorporating ESG and Sharia-compliant considerations in your investments. The fund will invest 75% to 98% of its net asset value, NAV, in Sharia-compliant stocks of companies, listed primarily in the Asia-Pacific region which incorporate ESG considerations in their business practices. Up to 25% of the fund's NAV may be invested in Sharia-compliant investments outside of Asia-Pacific, to tap into the broader array of sustainability opportunities globally. The fund may participate in selected Sharia-compliant stocks of sustainability-focused companies, involved in the segments of sustainable energy solutions, consumer, healthcare, industrial, communication services, and technology. Capitalize on Sharia-compliant ESG investment opportunities primarily in Asia-Pacific through Public Islamic Regional ESG Fund. Visit www.publicmutual.com.my for more information. Okay, alright. Sekejap Okay. So that is the orang kata the video lah about the new fund. Okay, so ESG ni siapa yang tahu Public Islamic Regional ESG Fund adalah fund, adakah fund yang pertama ataupun sebelum ni Public Mutual dah ada fund ESG? Siapa tahu? Boleh type tak dekat chat box yang fund yang baru ni, fund yang betul-betul ESG yang pertama ataupun sebelum ni Public Mutual dah ada ESG? Farid kata dah ada. Okey. Ya betul. Farid, boleh tahu tak apa yang fund yang ESG yang sebelum ni yang kita ada? Sebab dia dah jawab tadi. Farid kata dah ada. Fund apa? Fund yang pertama ESG. Lupa kawan dah. Alamak, lupa. Okey, siapa boleh Tapi tahu bantu? dah ada lah. Okey, betul. Betul jawapan tu. Okey, siapa boleh bantu? Fund yang pertama, fund ESG. Yes, betul. Kak Zaid dah tulis dah kat situ. Which is Sustainable Millennial Fund. Itu merupakan fund ESG pertama Public Mutual. Alright, so yang ini adalah merupakan fund kedua ESG. Alright, so mungkin korang macam tak tahu kan ESG tu apa. Alright, tak apa. Nanti malam ni Kak Wanda akan jelaskan sedikit tentang ESG so that bila kita nak jumpa klien kita, at least kita dah boleh ada sedikit knowledge tentang ESG tu. So alright, this fund antara fund yang orang kata kalau millennial fund tu dia fokus on the US market. Tapi yang ini kita nama dia panjang kan, Public Islamic Regional ESG. So kita panggil ESG fund je Okay, dia fokus on the Asia Pacific. Alright. So kalau yang millennial fund tu kalau kita tahu dia fokus kepada US. So nama dia sekarang Public Islamic Regional ESG Fund, PIRESGF. So kalau Kak Wanda akan pakai nama ESG Fund lah. Sebab yang nombor satu kita panggil Sustainable Millennial Fund kan. So yang ni suka hati korang nak panggil apa. Okay. Alright, yang mana senang untuk korang semua. Alright, so sebelum Kak Wanda terlupa. Okay, ada nampak tak yang ni? This is the table mat yang boleh korang dapat daripada branch masing-masing. Okay, memang akan ada dalam kita punya group devoted ataupun group masing-masing yang soft copy. Tapi kalau siapa yang nak dapatkan table mat ini boleh dapatkan dekat branch. Sebab kadang-kadang bila kita jumpa klien, ada klien yang nak pegang-pegang. Okay, this is my pengalaman lah. Ada klien kita yang macam, dia nak tengok, dia nak pegang-pegang macam tu kan. So, korang boleh dapatkan benda ni dekat branch. Alright, so dalam ni memang ada information pasal Public Islamic Regional ESG Fund. Okay, alright, so next.
Okay, malam ni kita akan cover sikit tentang fund features dan juga investment strategy dan juga apa itu ESG sebenarnya. So benda tu sebenarnya is a new thing jugalah untuk Kak Wanda dan juga mungkin untuk semua orang. Alright, macam tadi siang Kak Wanda jumpa branch manager Melaka tentang nak lebih tahulah pasal fund ni. Alright, so the fund features. Okay, apa ciri-ciri fund ni? Okay, so first kali dia memang syariah compliance dan syariah compliance stocks of companies listed in Asia Pacific region. Dan dia totally different daripada yang Sustainable Millennial Fund. Okay, and dia which incorporated the ESG. So maksud ESG itu sebenarnya is environmental, S social dan juga yang G tu ialah governance. Alright, so nanti Kak Wanda akan cakaplah dengan lebih bahasa yang mudah tentang apa ESG tu sebenarnya. Sebab semalam ke kemarin Kak Wanda ada tanya, ada konsultan tanya, Kak, ESG tu apa? Kan? Alright, so it's okay, tak apa. Kita belajar sesama malam ni. So this fund, ESG fund ni, risk 5, risk category dia. Lepas tu dia, okay, to achieve capital growth over the long term. Okay, and then yang ni semua boleh tengok kat sini. Financial year end dia 31st December. Incidental and syariah advisor kita adalah Ziko Syariah. Okay, advisory. So this one is very, very straightforward. This one is the most important thing is about the, okay, is about the asset allocation. So macam kita tengok video tadi, asset allocation for this is ESG fund, 75 ke 98% of the fund NAV, syariah compliant shares of securities equivalent to shares. And then the remaining balance, okay, the remaining balance is in the Islamic money market instrument. Alright? Okay. Okay, so this is the location of asset. So the location, siapa tu? Alright. Okay, so this is the location of asset. So kalau kita tengok peta ni dan juga dekat dalam ni, okay, dia memang Asia Pacific. South Korea, China, Hong Kong, Taiwan, Malaysia, Singapore, Philippines, Thailand, Indonesia dan Jepun. So this is the location of the asset. Senang je nak ingat. So siapa yang baru dalam ni, ada dalam 39 orang dalam ni kan. So yang mana baru-baru, yang baru join ke kan, yang nak akan promote benda ni, senang je. Kita ada 2 fund ESG and the latest one is dia punya location of asset in Asia Pacific. So klien kita, prospek kita ada orang kata ada pilihan. Dan juga kita boleh bagi tahu kat klien kita and also diversify untuk klien kita. Alright? Okay, so next one is the typical asset classes of the ESG fund. It's a Sharia compliant shares and also Islamic collective dan juga dia ada Islamic money market instrument lah. Okay, yang tadi dalam chat tadi tu. Okay, and dia punya benchmark. Okay, dia punya benchmark S&P Dow Jones and also ESG Syariah Index comprising Japan, China, H-Shares, Hong Kong, Taiwan, South Korea lah. Alright, so all the Asia Pacific. Okay, so next one, the historical returns lah. Okay, the benchmark performance. So year to date is about 5.51. Okay, 1 year dalam 9.3 and 3 years is about negative 5.84. Tadi macam Kalwang cakap, it doesn't matter walaupun negatif. Sebab apa? Sebab benda tu kita akan invest untuk untuk long term punya investment. Because ESG in Malaysia is very, very new. Okay, compared to negara-negara lain. Okay, and the country allocation of ESG funds punya benchmark. Okay, kalau kita tengok kat sini, okay, 40% is from Japan. Dan Malaysia is about 0.6 je.
and the rest is China 25%, South Korea, Taiwan. So daripada sini kita boleh nampak yang mengamalkan ESG tu, environmental, social and also governance tu, boleh kita tahu dekat Asia Pacific, Japan lah yang leading. Mungkin siapa yang pernah tengok, pernah pergi ke Japan, kan dia boleh tengok lah macam mana dia orang mungkin recycle ataupun macam mana keadaan dekat Jepun tu sendiri. Okay, so next, sector allocation. So this is the sector allocation. 37% is on the IT, and then consumer, industrial, healthcare dan juga others. Alright, so yang ni semua you all boleh nampak dekat dalam kita punya public mutual online juga. Dan juga nanti mungkin dah ada kot dalam devoted, Kak Wanda tak pasti. Alright, tapi benda ni semua insyaAllah akan di-share lah. Table map tu semua akan di-share. Alright, okay, so next one. Setakat ni kalau ada apa-apa soalan boleh ni Okay, so ini antara top 5 benchmark stocks dalam this fund. Okay, semua familiar tak? Dengan Taiwan Semiconductor, Samsung, Alibaba dengan Meituan. Tapi tadi bila Kak Wanda cakap dengan Carl Wong, Tokyo Electron is very new for me. Mungkin pada yang lain dekat sini mungkin dah biasa dengar tentang Tokyo Electron. Tapi for me, Tokyo Electron ni macam tak pernah dengar Kak Wanda cakap dengan Carl Wong tadi. Betul. Sebab Tokyo Electron merupakan producer terbesar of electronics dan juga semiconductor equipment yang ada konsep ESG. This one is a new one lah. Okay, so mungkin korang boleh buat research lah tentang Tokyo Electron. Alright, so far clear semua. Kalau clear boleh tak letak nombor 1 dekat chat box. Kak Wanda tak laju kan? Okay Ada tak ke yang semua tak faham ni? Okay, 1. Alhamdulillah, terima kasih. Terima kasih semua. Okay. Alright. Okay. Okay, so next. Korang rasa fund ni okay tak? Best tak? Ada siapa-siapa boleh bagi dia punya pendapat tentang this fund? Sebenarnya Kak Wanda macam excited juga about this fund. Ada tak yang kata macam macam best je fund ni kan? Macam tadi Gamlinda pun dia ada komen kan, dia kata menarik. Memang betul menarik fund ni. Alright. So okay, so next one. Okay, so this is about the investor profile of ESG tadi. Dia memang long term untuk kita promote untuk long term investors who are seeking to achieve long term punya capital growth. Okay. Okay, so target customers kita. So target customers kita can be retail investors dan juga corporate investors juga. So sebab sekarang ni kan dalam tempoh promo dengan harga yang murah 0.25 sen. So mungkin dah boleh start riki-riki corporate investors dan juga retail investors. Okay. So next is the principal risk lah. Okay. Kak Wanda nak cepat. Ni yang paling penting. Okay, the comparison of ESG fund. So sebenarnya korang dalam public mutual kita ada 3. Bukan 2 sebenarnya. Kita ada 3. Tapi yang satu lagi itu ialah Public E-Wholesale Sustainable 20 Fund. Which is, this one is a conventional. And then, dia untuk start dia pun adalah dalam 5,000 lah. Initial investment dia adalah 5,000. So, Kak Wanda hari ni nak nak cakap pasal 2 fund ni je. Alright, so one is about, okay, I start with Public Islamic Sustainable Millennial Fund. Alright, yang mana fund ni, kalau kita tengok dekat sini, fund ni retail fund, dua-dua retail fund. Cuma yang Public E-Wholesale tu adalah wholesale fund. And then yang the next one is open to, sama juga, retail corporate investors, sama juga dengan millennial. Cuma untuk sustainable wholesale fund tu dia kepada sophisticated investors lah. Alright, and asset allocation. So asset allocation kalau korang tengok
sama. Equities about 75 to 98%, money market and deposits is about 2 to 25, and foreign asset up to 98%. Okay, dia sama untuk semuanya. Tapi yang membezakan untuk this fund antara new fund, ESG fund dengan yang millennial, sustainable millennial fund adalah location of the assets. Benda ni senang benda ni sangat senang, especially pada yang baru-baru tu tak payah pening-pening kepala. Okay, millennial tu sah-sah kalau kita tengok dua baris yang pertama ni US, Germany, France, Switzerland, Spain, Italy, Luxembourg, Australia, New Zealand. So all these orang kata yang global fund. Okay, yang public Islamic ESG fund kalau kita tengok is all the Asia Pacific. Senang je nak membezakan. And also this is the, and then the next one is the benchmark. Okay, so the benchmark dia pun lain juga antara ESG fund dengan millennial fund. And okay, and then sales charge. Okay, sales charge untuk ESG fund is 5%. Dan kalau pakai PMO is about 4.95%. Initial investment untuk ESG fund is 1,000. Okay, ingat benda ni. Dan untuk millennial fund, sales charge is 3.75 dan initial investment is RM100 sahaja. So dah boleh start dah. Okay, pergi jumpa prospek, pergi jumpa klien untuk diversifykan you punya investment ni. Kalau katakan dia belum ada dua-dua, masukkanlah dua-dua ni. Alright, so ingat yang satu tu 1,000, yang satu lagi is 100. Alright, so next. Ni offer period. Hari ni 9 hari bulan. Okay, dia dah start dah offer period 7 November sampai 27 November tahun 2023 ni, bulan ni. Okay, so dia punya harga ialah 25 sen. After 27 November tu nanti dia dah ikut harga lain lah. Alright, so this is the opportunity. Kita kena grab ni, kita kena cakap. Sebab Kak Wanda kan dah start dah letak dekat dalam story WhatsApp pasal fund ni. Dalam social media pun dah ada orang tanya. Okey lah dia Kak, boleh lah saya nak start lah juga nanti. Dia cakap macam tu. Okey, Kak kata boleh je buat dengan melalui PMO lah. Kalau dia ada PMO, kita boleh start dah pakai PMO. Alright? Okey. So kalau klien baru, kita pergilah jumpa dia, kita assist dia ke apa untuk dia dah start dah this investment. Alright, so far ada apa-apa soalan? Sebelum Kak Wanda pergi ke next slide. Okay, tak ada. Alright. Okay, ni sales charge tadi. Okay. Ini macam biasa. Initial tadi 1,000. Okay, yang ni pasal switching, tak apa. Yang ni pasal switching, pasal commission ni semua Kak Wanda Kak Wanda tak nak sentuh lah malam ni. Kita nanti korang boleh tanya pada you punya recruiter, you punya upline ke apa semua pasal benda-benda ni semua. So, okay, yang paling penting sekarang ni is about the investment strategy of this fund. Alright, so this ESG fund ni sebenarnya mesti korang tertanya ESG fund. Sebab Kak Wanda pun dulu memang tertanya ESG kan. Apa benda ESG ni sebenarnya? So ESG ni kita tahulah ESG tu sebenarnya environmental, social and governance. Alright. So and then table mat tu sebenarnya ada dalam bahasa Melayu dan juga dalam bahasa Inggeris. So kalau kita macam Kak Wanda macam kadang-kadang tak faham juga bahasa Inggeris kan, term-term macam ni, kita boleh pakai yang bahasa Melayu. Alright. So secara ringkasnya ESG ni merupakan 3 kriteria yang diguna pakai untuk menilai pelaksanaan sesebuah syarikat terhadap prestasi keuangan dan juga operasi yang terkini. Gitu. Kalau korang nak tahu kan, hari Sabtu Ahad lepas Kak Wanda dekat USIM kan, kat University Sains Islam Malaysia, dan paling Kak Wanda terkejut sekali,
rupa-rupanya diorang ada belajar pasal ESG investment. Wow. So, bila Kak Wanda buat interview ataupun jumpa prospek budak-budak student USIM, rupanya diorang ada belajar lah pasal ESG ni. So, Kak Wanda tanya diorang, agak-agak ESG ni in the future macam mana? Sebab diorang belajar kan pasal ESG ni. So, dia kata memang sekarang ni dekat Malaysia memang tengah develop this ESG ni. Okay, sebab tu lah Public Mutual dia adakan fund ESG ni. Belajar. Oh ya ke? Kan? Yes, alright. So mungkin lepas ni kita boleh tanya Syukri apa yang dia belajar. Dan masa hari Sabtu Ahad tu memang Kak Wanda macam terkejut lah macam diorang and then diorang punya final year project memang buat pasal ESG investment. Oh, hebat kan budak-budak sekarang. Okay. Alright. So, okay, ingat kalau klien akan tanya tau. Mungkin ada klien yang akan tanya, okay, what is ESG? So, kita pun ingatlah benda ni. Environmental, Social, Government, kriteria yang certain syarikat tu kena ada. Okay? And untuk environmental, dia berkaitan dengan environmental dalam bahasa Melayu apa? Susah pula nak dalam bahasa Melayu. So environmental lah factors Dia persekitaran. Okey, terima kasih. Ya betul. Okey. Tiba-tiba dia jadi alam sekitar. Okey, terima kasih. Alam sekitar. So dia akan melibatkan tentang climate change, natural resources, pollution and waste, environmental opportunities. So benda ni macam kita boleh cakap lah pasal climate change, pasal ozon yang menipis kan, pasal carbon apa benda lah semua kan, water stress lah, toxic dan juga wastage semua kan. Yes, pollution semua benda-benda gitulah. Alright, so itu yang berkenaan dengan environmental factors. So bila Kak Wanda tengok slide ni dan juga bila tengok table map ni kan macam okey, banyak benda yang kita belajar. So, tak mustahil nanti kita akan jumpa prospek kita, jumpa klien kita yang kita akan cakap pasal benda ni. And this thing juga sebenarnya boleh jadi some sort of repo juga. Okay? Alright, so next one kita pergi lepas environmental, kita pergi kepada social factors. So, bila social factors juga dia melibatkan human capital, product liability, stakeholders opposition, social opportunities. Okay. And then dia akan melibatkanlah labor management, human capital development, health and safety dan macam-macam lagi. So mungkin korang yang ada klien yang terlibat dalam ESG ni mungkin boleh tanya-tanya dia, boleh build rapport dengan gain knowledge about this ESG. Okay, so next one is the governance factors. So about the governance factors ni ada corporate governance dan juga corporate behavior. Dan juga kalau tak silap dalam bajet baru-baru ni kan Perdana Menteri kita dia ada cakap juga pasal akan diberikan insentif kepada motor elektrik tak pasti tentang motor elektrik macam tu lah. Okay, yang berkaitan dan juga ada tax transparency dan sebagainya. Alright, so this is basically about ESG. So why sustainable investing? Okay, so why sustainable investing sebenarnya kalau dekat negara barat dekat westerners kan, ESG ni memang dah lama and also diorang dah biasa dah dengan ESG ni. Even kalau kita tengok carta untuk Asia Pacific tadi, Jepun pun memang kita tahu Jepun tu macam mana. Cuma dekat Malaysia ni kita insya-Allah sedikit demi sedikit akan orang kata macam akan towards the ESG punya proses lah. Alright. So ni kenapa kena invest dalam ESG fund? Alright. So kenapa kena invest ESG fund? Sebenarnya one of the reason lah personally Kak Wanda
Kak Wanda kata macam, bagus benda ni. Sebabnya kita boleh suruh klien kita diversify untuk invest. Tak kisah pada klien yang baru ataupun existing klien kita, kita boleh cakap je, Encik boleh je masuk dalam ESG yang Asia Pacific ni sebab Encik dah ada yang millennial fund tu. Okay, kalau dekat sini dia cakap untuk investors yang wish to incorporate sustainability consideration into investment decision. Yes, okay, dia nak sama-sama incorporate sustainability considerations. Mungkin dia ni orang yang ada terlibat dalam ESG ni. And also rights on the rapid growth of sustainability trends. Okay, and then dia juga leverage to the growth of regional economies. Alright, so dia banyak reason sebenarnya. And sebenarnya dia terbuka juga kepada Gen Y, millennial yang muda-muda. Okay, especially konsultan-konsultan yang baru masuk dalam industri ni, okay, yang ada hadir pada malam ni, mungkin you all dah boleh start dah invest untuk diri sendiri dengan harga yang murah, harga yang promo sekarang, masuk untuk invest diri sendiri dulu. Sebab this one is new kan, Kak Wanda cakap. So, kita tak tahu. Kita akan boleh tengok 3 years, 5 years akan datang fund tu macam mana. Maybe in the future, if you are still in this industry, this akan boleh jadi you all punya macam living testimony to your client juga nanti. Alright? Okay. So, alright. So, next one is sectors that ESG fund may invest in. Okay, this one is interesting juga. So, antara sectors yang this fund may invest in, of course, the sustainable energy solution, consumer, healthcare, industrial, communication, dan juga technology. Alright. So, this one is for the long term punya growth opportunities. And, okay, yang ni untuk sustainable energy solution ni, kita tengoklah supply chains of benda-benda yang teknologi ni. Kalau macam kita, macam Kak Wanda lah kan. Kak Wanda mungkin tahu pasal electric vehicle je lah. Sebab selalu tengok dah sekarang ni orang-orang yang ada electric vehicle. Ada tak siapa-siapa kat sini yang ada electric vehicle? Ada tak? Yang baru beli electric vehicle ke? Ada? Tesla? Itulah baru nak sebut. Oh, skuter EV. Wow. So lepas ni mungkin ramai lagi yang boleh beli kereta-kereta EV. Ini merupakan satu jugalah sustainable energy solution. Okay. Alright, sebab kalau nak cakap pasal renewable energy infrastructure tu semua kan kita jadi pening. So tak apa. So nasib baik dia ada electric vehicle. This is the supply chain lah. Dia ada banyak sebenarnya kan. So this is very, Kak Wanda just go through je lah. Okay. Alright. So the next one, consumer. The long term demand for consumer goods is projected to be underpinned by continued population growth, rising disposable income, increasing the urbanization. So dikatakan population di India telah melebihi population di China. Itu yang Kalwong cakap. Mungkin Kak Wanda tak sempat tadi nak buat research. Alright. So consumer juga tentang wide product portfolio, stable growth. Okay. And yang ini pasal healthcare. Healthcare ni is very interesting juga. Aging demographic. Okay, for global population, and then increasing demand for improved healthcare services. Okay, sebab apa yang nak masuk dalam badan kita, ubat ke, suplemen ke, vitamin ke, apa semua kan. So, benda-benda tu mungkin orang akan ada choose untuk organic punya, benda-benda macam tu. And innovations in robotic surgery and new drug discoveries. Okay, interesting. Memang very interesting. Alright, and also industrial. Okay, incentive to improve productivity, continue push for higher cost savings. Alright, so banyak sebenarnya, banyak infrastructure, software, services. Alright, so yang ni communication. Okay, so communication services. This one is juga interesting. Alright, yang online shopping dan juga social media. So benda-benda ni semua dia sebenarnya berkaitan lah.
Okey, ini boleh orang kata kita boleh baca lah ataupun kita boleh tengok. And baru-baru ni kan ada orang tanya, Wanda, Public Mutual ada fund AI tak? Dia cakap macam tu. So, kita bolehlah promote fund ni sebab dia merangkumi teknologi yang mana dalam ni ada AI, Artificial Intelligence, ada 5G, ada cloud computing and also autonomous driving. Hebat kan? So, rasanya kalau lepas ni kalau jumpa klien kan, memang kita boleh cakap yang kita ada fund yang bagus untuk prospek dan juga klien kita. Okay? Alright. So, the investment approach. Memang investment approach ni memang kita akan cakap for long term. Alright? And also, kita untuk diversify untuk klien kita. And also kita practice for ringgit cost averaging. Okay, boleh buat untuk DDA, direct debit. Okay, and so this is the orang kata the table mat yang boleh korang dapat secara online dan juga secara pergi dekat branch untuk dapat. So macam Kak Wanda ni tadi ada yang dapat daripada branch tadilah. Okey, yang ini. So yang ini boleh bukan untuk bagi dekat klien tapi mungkin boleh bagi tunjuk dekat klien about this fund. Ada sesiapa yang dah dapat ke? Dah dapat dekat branch. Sebab branch Melaka ni dia selalu rajin sangat nak bagi benda-benda macam ni. Okey? Dekat sini dia akan cakap dia akan cakap pasal inilah sebiji pasal benda ni. So belakang dia ada all those information yang kita nak. Alright. Okay. So setakat ni ada apa-apa soalan? Pukul berapa dah jam? 9 suku. Kalau ada apa-apa soalan ataupun ada siapa-siapa nak bagi idea sebelum Kak Wanda nak bagi Gam Lokman untuk wrap up dan juga menyampaikan amanat-amanat dia. Ada tak? Ada sesiapa nak share about this fund? Gamlinda ada nak ni Kak Wanda, fund mana untuk DDA? Just nak tambah. Okay, untuk dana baru ni, normally dia akan ambil masa untuk dana ni naik. Jadi, the new fund will be a new idea untuk you cerita kat klien. Maksudnya bila you buat call, Mr. Client, I want to share with you on our latest fund ESG from Public Mutual, Islamic ESG. Kan? Jadi macam maksudnya, ataupun bila you nak repeat klien ke, you nak follow up dengan klien yang dah lama you follow up tapi tak invest lagi ke, maksudnya you ada new idea lah untuk cerita kat klien. Tapi tak adalah bermaksudnya you nak masuk semua investment dia dekat sini. Sebab as we know, new fund ni dia akan ambil masa yang lama untuk dia grow. Dan fund ni pula kita tahu dia masuk dekat Asia Pacific, maksudnya China, Taiwan semua kan. Jadi as we know, kalau sekarang ni top fund in Public Mutual kebanyakannya global fund yang stock daripada Nasdaq, daripada Dow Jones. But it's always good to have diversified sedikit dalam dana yang baru lah untuk new idea kan. Lepas tu untuk jawab jawapan Aizat tu, kalau DDA fund mana yang bagus, DDA is always good to masuk dana yang agresif. Kalau akak, my personal choice of DDA would be Public Islamic Millennial, Public Islamic Global Equity, Public Islamic Innovative. Dan kalau macam klien tu masuk dah EPF dengan akak memang akan masuk ke global fund lah, which is EPF tak boleh masuk. Sebab DDA ni dia akan nampak return yang sangat banyak bila DDA ni kan kita memang cakap kat klien long term. Jadi bila harga dana betul-betul naik, dia memang akan banyaklah profit. Dan is okay untuk masuk dalam fund yang agresif sebab dia masuk setiap bulan. Jadi andai kata adanya correction pun dia still lagi masuk. So you boleh suggest dana tu lah.
Dana kalau dana yang e-series tu, contohnya e-millennial, e-innovative, commission kita rendah sedikit. Maksudnya rasa starting is 2.2%. Tapi kita punya CB kita almost double banyak. Dan kalau klien tu baru-baru nak masuk cash yang kurang ke, is good juga bagi dia orang masuk kat e-series supaya dia orang cepat nampak progress dan dia orang happy lah kan. Dia tambah lagi, masuklah pula kat dana Islamic Global Equity ke. Kalau amount yang besar, you can always diversify. Okay? Okay, thank you very much Gamlinda. Okay, ada apa-apa nak tanya soalan lagi ataupun okay tak information yang dapat ni? Excited tak nak jual this fund? Sebenarnya it's a good fund untuk kita diversify. Alright, so kalau tak ada soalan, Imran, excited kan? So mungkin yang mana dah ada klien yang dah ada millennial fund, so kita cakap je lah dengan klien untuk diversify masuk pula dalam Asia Pacific. Okay, so yang dah teruja tu kan, dah terjual. Dia dah terjual ya? Wah. Wow, dah jual ya? PPA untuk Okay. diri sendiri. Yes, betul tu Fakri. Diana dah terjual apa tu Diana? Tak tahu dia dah laju lah tu, dia dah start ni lah kot, dah ada orang invest okay, it's a very good thing lah. Okay, congrats. Bagus sebab akak jumpa lately klien akak ni actually few dah klien tanya, ada tak Linda dana yang invest dekat company yang stock company yang buat bateri kereta? So kalau tak silap akak dalam millennial tu pun ada. Dia sebut EV ke benda tak kan. So klien-klien ni klien yang diorang ada juga investment dekat stock. Diorang macam look forward lah. Diorang macam I rasa the next lepas dulu kan teknologi stock banyak naik kan. I think the next stock yang industri yang akan naik lah is ESG lah. In fact, kalau ada artikel-artikel juga macam kalau Malaysia ni pun macam tenaga akan naik, benda-benda yang company-company yang buat solar punya yang kan sekarang kan solar punya panel. Yes, betul. Ada kalau orang cakap tadi. Kita tengah moving untuk kita menyelamatkan bumi kalau boleh kita yelah kan benda-benda yang environmental punya for environmental punya betterment. Betul. And then lagi satu kan, if let's say kalau katakan siapa yang ada dekat Klang Valley, Melaka ataupun mana-mana pun dah boleh start Google, kalau orang kata tadi, start Google to the nearest company yang ESG companies yang berdekatan. So that dia kata dah boleh pergi dekat company tu untuk promote this is our latest ESG fund. So nak dah start boleh. Maksudnya kita support lah company tu kan by having kind of fund. Betul juga tu. Kan? So macam betul lah kata. Yes, this is the strategy. So mungkin yang mana ada dekat Penang, yang ada kat Kedah, kat Melaka, kat KL, kat PJ, mungkin dah boleh start Google the nearest ESG company yang berdekatan so that kita dah boleh start call and also pergi redah ke untuk kita promote lah benda ni. Kak nak Google apa? Budak ni. Google lah ESG company yang berdekatan ke kan. Tulis je ESG company. Ada keluar. Okay. Alright, so macam interesting. Lepas tu korang bawa lah sama ada nak pakai laptop ke tablet ke apa ataupun nak pakai table mat ni pun boleh untuk promote benda ni. Okay. Alright, so thank you everyone yang tanya soalan. Thank you Gamlinda dan juga sebelum kita bersurai nak jemput GAM Lokman untuk wrap up lah untuk training kita malam ni. Alright, dipersilakan GM Lokman. Dah hilang pula GM Lokman tu. Mana GM Lokman? Boleh tanya. So dah boleh dah start Google. GM Lokman is back. Okay. Terima kasih Wanda, kita punya masa trainer hari ni boleh kita bagi nombor 1 untuk Wanda. Wanda kita dapat banyak sangat information. Satu. Banyak satu ke? Itu tanda, itu siapa tu Fakri?
Ayat 1. Okey. So sebenarnya macam contoh fund-fund public mutual public mutual ni kalau dia selalu, kenapa kita selalu launch fund-fund baru? Ada tak yang tahu? Public mutual ni selalu launch fund mengikut situasi semasa. Okay, actually kalau macam nak buka fund ni bukan senang tau sebenarnya. Company-company yang macam kita ialah company yang nombor satu yang banyak duit. So kita boleh nak buka fund ni kalau tak silap saya kena ada kapasiti yang besar lah untuk kita nak create setiap fund. Contoh kalau company-company lain kalau dia nak orang nak create fund ni, dia orang memang berkira-kira lah. Betul tak? Kalau kalau tak salah saya lah, betul Alina? Betul. So jadi kalau you all tengok mana-mana company kan. Okay. Sebab dana kalau nak buka, katakanlah kita nak buka dana yang worth 200 million, public mutual kena ada duit 200 million. Before kita jual kat public, kita kena ada that money. Sebab baru SC akan approve. Because macam ibarat unit tu public mutual beli dulu, unit tu 200 million worth of dana ataupun 500 million. Kalau dana ESG ni berapa million Wanda dia punya units? Dia punya worth of value? Worth of value dia. Alamak. Ada tak? Mesin berapa unit? Berapa unit dia jual? Itu dah detail sangat tu. Maksudnya kalau korang tengok kan, kalau dia ada units kalau ni. So maksudnya that's why we are lucky that public mutual ni selalu keluar dana baru sebab kita ada banyak duit. As compared to company lain, dia jarang-jarang keluar sebab dia tak duit. Sebab bila SC nak approve tu, kalau kita nak buka 500 million, public mutual kena present dulu, okay, we have the money 500 million, baru kita boleh jual kat public. Okay, back to JM. So that's why kalau you all tengok kenapa biasanya saya akan cakap dengan klien lah. Dia jumpa klien, saya akan cakap dengan klien kita ni, kenapa kita ni always bagi return yang tinggi, sebab company kita akan beli fund-fund yang betul-betul blue chip, yang betul-betul yang create. Sebab biasa fund-fund yang blue chip ni akan dijual harga yang macam harga tak masuk akal lah kan, tapi public mutual still ada duit. So orang yang banyak duit dia akan beli whatever harga dan dia akan, kita selalu, that's why kita selalu untung. Okay, so you boleh premium stock, betul. Okay, so rasa-rasa banyak tak info malam ni. Saya harap you all gunakan sepenuhnya, and then jadinya macam contoh kalau bila kita nak jumpa klien ni, it's not about fund sebenarnya, tapi fund ni pun membantu. Kalau untuk closing 100% ni, fund ni 1% dalam kita punya 100%. Kalau 1% ni tak ada, so kita pun tak boleh nak close juga. Jadi kena ambil tahu. Okay, apa-apa pun kita punya kerja ni is all about numbers. Kalau you buat closing, you buat calling 1-2 nama, you mengharap saja kan, memang tak boleh lah. So that's why kita kena buat lagi banyak lah, kita main numbers. Contoh kalau buat calling, you at least sehari you punya appointment at least 5, barulah you boleh entitle appointment tu jadi. Okay, so ada soalan tak? Kalau nak tanya hari ni saya tak ada nak cerita banyak-banyak, tapi kalau you all nak tanya soalan-soalan yang yalah, bolehlah tanya soalan. Ada tak soalan? Satu. Azrina nak tanya soalan? Azrina nak tanya soalan ke? Tak ada? Okey, kalau tak ada, kita ambil gambar boleh? Tanya berapa korang nak jual dana ni? Soalan, tak ada soalan. Tak ada. Semua dah okey, semua dah excited tu kan Lokman. Sebab Wanda bagi dah penuh dah tadi. Itulah dah forward dah dekat group dah forward dah dekat group, so boleh pakailah
Semoga semua orang close besar. Bagus, All the bagus. best semua. Kita Okay, dah ambil ada gambar. contoh e-millennial juga. E-millennial memang banyak tau return dia daripada 2019. Bolehlah buka kamera untuk Okay, ambil buka gambar. kamera. Kat kamera ya. Azina ambil gambar. Azina. Eh? Tak boleh? Gimme. Saya guna iPad ni. Boleh, Boleh sekejap. lah print screen. Sekejap, Itu dia. Okay. All the best semua. Right, okay. 1, 2, 3. Okay, sekejap. Okay, alright. 1, 2, 3. Alright, last one. 1, 2, 3. Ui, Jai belum sampai rumah, Jai. Belum Okay, settle. Tengah jam. Ha. Di Bali Orang dah start balik di Bali Ya kot, tu lah. Aduh, balik besok sikit. kita orang nak kena beli segamat juga ni. Kau Harap-harap. jalan dalam. Jai singgah mana tu? Ha? Korang gerak pukul apa tadi? Balik? Petang tadi dah gerak lah lepas asar tadi. Lepas tu pergi diving range lah. Oh, patutlah. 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 Eddie macam mana Eddie? Appointment tadi? Hari ni cancel kat dua-dua. So saya sleep. Eddie balik rumah terus ke Eddie? Balik. Sakit kepala minum kopi tadi kat Four Seasons. Dia kuat sangat. Ya Allah. Betul kan? Dia biasa main Starbucks je. Tak boleh, kena boycott bang. Okay, selamat malam Jumaat. All Thank the you best semua. semua. Terima kasih Thank you, semua. Kak. Thank you Hati-hati Kak Minda. memandu.